وإن تعلم وتعليم وتذكر وتذكر والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى ودلال على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma alimna ma jahilna wa zakirna ma nasina wa fahimna fahman nabiyyina wa hifzal mursalin birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahana anta maqsuduna wa ridaka matlubuna, a'atina mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah ya rabbal alamin. Kullu bi barakati syekhina wa sanadina wa fakhrina wa murabbina wa mursyidina wa bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Jadi hari ini saya cuma ganti kuliah Ustaz apa dah nama? Patut Fiqh Munakahat ini Patut ini kan? Jadi saya baca kitab tasawuf, kitab penawar bagi hati, yang mana kita mengambil istifadah, mengambil faedah dan peringatan. Walaupun tak baca banyak, tapi kita sebab bab tasawuf ni bab yang kita kata ilmu yang mana menceritakan tentang perkara-perkara yang di dalam hati kita, benda dalam batin hati kita. Mungkin ustaz lain dah ngajar dah kan kitab tasawuf ni. Jadi saya menggunakan kitab yang mana sewaktu saya ngaji di pondok dulu, kitab ni lah. Yang mana kebanyakan pondok-pondok kitab yang paling masyhur yang saya akan baca ni kitab penawar bagi hati. Tu antara yang kitab saya baca ni Okey. Kata musannif rahimahullahu taala, sebelum masukkan, jadi saya nak menerangkan tentang ilmu tasawuf ni. Apa dia ilmu tasawuf ni? Kitab yang akan dibacakan ni bertajuk Penawar Bagi Hati. Penawar Bagi Hati. Yang mana penawar bagi hati ni bila disebutkan sebagai penawar, maknanya perkara yang mengubati benda yang kita kata seperti ubat. Kalau contoh seseorang tu demam, batuk, ada penawar dia. Mana ada kita kata usaha ikhtiar dia makan ubat Panadol contoh. Dalam hati kita ni juga ada kita kata untuk ubat dia. Ada penawar juga dalam hati kita. Sama macam air tawar. Orang duk minta air tawar, nak tawar air tu, nak tawar air ni. Sama juga. Itu juga dengan hati kita. Ada penawar dia. Jadi bila mana dalam hati kita ni kena ada ubatnya, maknanya di situ lazim, wajib bagi seseorang yang mukallaf, wajib kita, maknanya bila disebutkan sebagai mukallaf, orang yang kita kata berakal, baligh, wajib bagi mereka untuk belajar dan cara untuk mengubati hati mereka ni, sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Wajib bagi seseorang tu, maknanya tidak kena ada juga, kena ada, maknanya bukan kita kata kena ada harus ke apa, tak, wajib. Sebab apa? Perkara kita kata dalam hati kita ni perkara yang sulit, payah bagi kita nak tahu. Punya payahnya nak tahu. Kadang-kadang tu benda yang kita kata sifat-sifat tercela ni, dia datang dalam hal keadaan sekali lintas je kan? Dia datang sekali lintas dalam keadaan kita nak melakukan ibadah, nak melakukan solat, nak melakukan puasa, nak melakukan sedekah. Dia akan datang sekali lintas dengan kita kata perkara-perkara yang sifat yang tercela. Jadi dalam kitab ni, Penawar Bagi Hati ni, dia letakkan tajuk Penawar Bagi Hati. Bila disebutkan sebagai penawar juga, di sini bila disebutkan sebagai penawar,
Kadang-kadang benda penawar ni pahit lah. Pahit untuk dirasa. Pahit untuk dirasa. Macam ubat sama juga. Nak tak nak kena makan juga. Dah sakit. Kalau tidak, yelah, maknanya kita kena ada usaha juga di situ. Kena ada usaha juga. Jadi sama juga kita kata dalam hal ilmu tasawuf ni. Kadang-kadang bila kena dekat batang hidung kita tu, kadang-kadang tu rasa pahit je ni. Tapi dapat tidak kena sampaikan juga. Tu ilmu tasawuf ni. Sebab nak menceritakan hal keadaan benda yang di dalam batin kita, dalam hal badan kita ni. Okey. Okey, penawar bagi hati ni, bila disebutkan penawar bagi hati, jadi apa yang dimaksudkan dengan hati di sini? Okey, hati ni dia terbahagi kepada dua. Yang pertama sekali, hati yang disebut sebagai qalbun jismani. Qalbun jismani ni sebagaimana kita ketahuilah, yakni hati kita, jantung kita tu. Kadang orang sebut hati, qalbun ni, tapi yang kita kata yang tu yang paling masyhur je lah, tapi makna qalbun ni adalah jantung. Yakni qalbun jismani ni yang pertama sekali tu adalah jantung kita yang kita duk guna ni. Yang doktor duk ubat tu. Maknanya kalau ada orang sakit jantung tu kan, bila mana dia ada sakit jantung tu, jantung yang itulah yang disebutkan sebagai qalbun jismani. Yang mana qalbun jismani ni nak ubat dia kena jumpa pakar dia. Kena jumpa orang yang sepatutnya, yakni doktor tu lah. Masuk pergi hospital, jumpa doktor untuk jantung. Tu qalbun jismani kita, yang mana ubat yang kita makan secara zahir tu. Tapi di dalam ilmu tasawuf ni membincangkan, bukan untuk membincangkan tentang qalbun yang ada, kita kata yang ada sekarang ni, yang kita duk guna ni, bukan. Dalam ilmu tasawuf membincangkan tentang qalbun ruhani. Benda yang kita kata bangsa dalam, cerita benda hal dalam. Yang mana qalbun ruhani ni pada akal fikiran manusia tidak tercapai, melainkan sedikit saja yang dapat. Makna payah, tak dapat kita nak capai apa dia dimaksudkan dengan qalbun ruhani ni. Tetapi qalbun ruhani ni bila payah untuk kita faham dan sulit untuk kita jaga. Tapi wajib bagi kita menjaga tentang hal qalbun ruhani ni. Sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis Nabi SAW, ala wa inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahya qalbu. Atau kama qala. Itu sebagaimana Nabi sebut. Yang bermaksud, ketahuilah olehmu bahawasanya di dalam jasad engkau ni, di dalam tubuh kita ni, ada satu segumpal daging, ada mudghah. Ada satu segumpal daging. Yang mana mudghah segumpal daging ni, apabila baik segumpal daging tu, apabila elok segumpal daging tu, mana cantik segumpal daging tu, maka baiklah jasad dia, baiklah tubuh badan dia. Yang dikatakan dengan baik tu maknanya bila baik jantung dia, jadi qalbun rohani kita ni lah. Bukan qalbun jismani tu, sebab qalbun jismani tu hanya semata untuk zahir je, untuk kita kata kat hal keduniaan dia. Yang qalbun jismani ni Allah Ta'ala tak pandang, melainkan kita je yang pandang. Sebagaimana kalau kita takut sakit jantung ni, buat ni, buat aktiviti tu, makan ubat tu, itu Allah Ta'ala tak pandang. Yang Allah Ta'ala pandang adalah qalbun ruhani tu. Tu yang Allah Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala nak membalaskan kepada kita di akhirat kelak. Ini qalbun ruhani kita. Jadi bila mana baik qalbun ruhani kita, elok qalbun ruhani kita, cantik, di situ bila baik, seluruh tubuh badan kita pun akan baik. Maknanya di sini, maknanya adalah hati jantung kita ni, qalbun rohani kita ni menjadi raja bagi anggota kita. Menjadi raja bagi anggota kita. Maknanya bila baik jantung kita, bila baik qalbun rohani kita ni, benda yang bangsa dalam tu, baik tubuh badan kita. Maknanya apa? Maknanya tangan kita melakukan kebaikan, kaki kita melakukan kebaikan, mata kita melakukan kebaikan, telinga kita melakukan kebaikan. Maknanya apa-apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita untuk buat, kita melakukan apa yang Allah perintahkan. Yang mana bila mana Allah Ta'ala perintahkan, Allah Ta'ala larang perkara tersebut, kita meninggalkan. Itu yang dimaksudkan dengan bila baik mudghah tu, dan jantung qalbun rohani kita, baik seluruh badan kita. Okey.
Dan apabila kata Nabi SAW lagi, apabila buruk dia rosak mudghah ni, segumpal daging ni, Nabi tak sebut lagi apa yang dimaksudkan dengan mudghah. Nabi sebut mudghah dulu, segumpal daging. Bila baik mudghah ni, maka bila buruk mudghah ni, maka buruklah seluruh anggota dia, rosak seluruh anggota dia. Maknanya kelakuan yang dilakukan tu, maknanya kita kata ada sifat mazmumah dalam hati dia, sifat-sifat yang tercela. Kurang dalam hati dia sifat mahmudah, sifat yang terpuji. Nabi pun sebut ala wahya qalbu. Apa dia yang jantung, apa dia yang mudghah yang disebut tu, segumpal daging tu, yakni Nabi sebut adalah jantung engkau ni, yakni qalbun ruhani kita. Itulah maknanya peranan kita kata qalbun ruhani ni adalah sangat penting bagi seseorang tu. Sampaikan kalau kita tengok antaranya para ulama mengarang kitab. Dia contoh kita tengok dalam kitab Sahih Bukhari, kitab yang kita kata yang paling sahih lagi selepas daripada Quran. Yang mana dalam kitab tersebut, hadis yang pertama dia meletakkan tentang kitabun niat. Hadis yang pertama dia letakkan hadis innamal a'malu binniyat. Sebut senanglah, nak hafal senang hadis tu, ringkas. Tapi kenapa disebutkan dengan niat dulu? Sampaikan Habib Ahlawi Al-Haddad mengarang satu kitab yang bertajuk Kitabun Niat. Yang mana niat ni menjadi peranan yang sangat penting. Contoh, kita nak pergi ke masjid. Niat kita untuk apa? Untuk ibadah. Sebab niat ni bermacam-macam. Dia boleh datang kadang-kadang boleh niat dengan hal keadaan keduniaan, boleh hal dengan hal kita kata akhirat. Tapi itu kepentingan niat. Maknanya nak dikatakan kolbun ni walaupun kita kata benda yang kita tak tahu, payah, sulit. Memang payah kita nak dapat capai dengan akal kita, tapi makni kepentingan dia tu amat penting sekali. Itu pasal di antara dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut innallaha ta'ala la yanzuru ila ajsadikum wala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Atau kama qala. Nabi sebut sesungguhnya innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Taala ni, innallaha ta'ala la yanzuru ila ajsadikum. Allah Ta'ala ni tak lihat kepada, Allah Ta'ala tak tengok. Maknanya dikatakan la yanzuru di situ, para ulama menyebutkan bermakna adalah Allah Ta'ala tidak membalas. Tidak membalas, tidak membagikan. Maknanya Allah Ta'ala bukan balas dengan menengok, bukan membalas kebaikan seseorang tu. Maknanya di akhirat kelak, bukan dengan ajsadikum, bukan dengan tubuh badan kita. Maknanya tengok tubuh badan orang tu, dia ni nampak muda ni, kuat ni, maknanya pahala dia lebih. Aku ni lemah ni, maknanya pahala aku kurang. Tak, bukan Allah membalas dengan tengok kepada tubuh kita. Ajsadikum wala ila suwarikum, dan Allah Taala tidak tengok kepada paras rupa kita. Allah Taala tengok, orang ni handsome, maknanya lebih lagi pahala Allah Taala berikan kepada dia. Muka orang ni hodoh, kurang Allah Taala bagi pahala kepada dia. Tak, bukan tu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Akan tetapi Allah Taala tengok, yakni Allah Taala membalas di akhirat kelak. Nak tengokkan seseorang, nak mendapatkan seorang tu masuk dalam syurga, walakin yanzur ila qulubikum, yakni dalam hati kita. Allah tengok, Allah tilik kat situ. Maknanya bila baik hati dia, dan bila elok hati dia, masuklah dia ke dalam syurga. Dengan limpah kurnia rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu peranan hati. Jadi kalau nak ceritakan tentang bab hati ni panjang sangat. Terus dalam kitab Penawar Bagi Hati ni, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili ni, bila dia mengarangkan kitab ni, dia akan sebutkan dulu 7 anggota zahir dulu. Dia akan sebut mata dulu, dia sebut tangan dulu, dia sebut telinga dulu, kaki, perut, kemaluan. Lepas tu baru dia sebut tentang bab hati pula. Tu peranan hati ni penting sangat-sangat, menjadi raja bagi tubuh jasad kita. Okey. Jadi kitab yang baca ni, yakni kitab Penawar Bagi Hati, menghimpunkan akan dia, yang menghimpunkan akan kitab Penawar Bagi Hati ni oleh Syekh Abdul Qadir Ibnu Abdul Muttalibi Al-Indonesi, yang dikarang seorang ulama yang hebat. Seorang ulama yang hebat yang bernama Syekh Abdul Qadir Ibnu Abdul Muttalib Al-Indonesi, ataupun dipanggil sebagai Syekh Mandili. Ada setengah sebut macam tu. Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Okey. Jadi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili ni, dia seorang bangsa, maknanya dia dibangsakan kepada Indonesia, Al-Indonesi. Maknanya dibangsakan di Indonesia.
Yang mana Indonesia ni, kalau nak ikutkan asal kalimah perkataan Indonesia ni, dalam bahasa Arab alif nun dal waw nun sin ya ni, dia dipecahkan kepada dua kalimat. Indu satu, alif nun dal waw, satu lagi nasia. Dua kalimat yang berbeza sebenarnya tu, asal kalimah dia. Yang bermaksud, bila dicantumkan kalimah tu bermaksud pulau-pulau yang banyak. Tu maksud Indonesia. Tu dalam bahasa kalimat dia lah. Tapi asal kalimah dia ni, asal kalimah Hindu ni bila dipisahkan, Hindu ni maksudnya Hindu. Hindu, India tu Hindu. Tu asal kalimah dia. Nasia ni pula dengan bermaksud banyak. Mana bermaksud dengan banyak, tanah yang banyak. Jadi ada kisahnya lah. Kenapa maknanya bila kenapa diletakkan dengan nama Indonesia. Itu nisbah bagi pengarang kita, kitab Penawar Bagi Hati ni. Al-Mandili, Al-Mandili ni mendeleng lah di Indonesia tu. Al-Mandili huwaidimu talabatil ilmi asyarif, yakni dia berkhidmat, maksud dia menjadi khadam yang mengajar di talabatil ilmi asyarif, mengajar di Mekah, talabatil ilmi syarif fil harami al-makki. Tu pengarang kita, yakni pengarang kitab Penawar Bagi Hati ni. Dan pengarang ni juga dia pernah duduk di Kedah. Dia pernah mengaji di Kedah, Syekh Abdul Qadir Al-Mandili ni. Yang mana dia duduk di Kedah suatu ketika dahulu. Dia duduk di Kedah, dia mengaji dengan seorang ulama yang hebat yang bernama, kalau gelaran yang selalu orang panggil Pak Chuhim. Pak Chuhim. Tu antaranya lah gelaran yang dipanggil. Yang bernama Tuan Guru Ibrahim, ataupun dipanggil sebagai Pak Chuhim Gajah Mati dekat Kedah. Nama tempat tu Gajah Mati. Jadi dia mengaji dengan Pak Chuhim ni, mana memang hebat lah. Pak Chuhim memang hebat, jadi anak murid dia pun memang hebat juga. Okey. Jadi Syekh Abdul Qadir Mandili ni, saya ringkasnya nak dikisahkan. Beliau ni sebelum mana dalam keadaan kepayahan para ulama dulu, ilmuwan dulu nak mengaji ni, mana nak dapatkan ilmu ni, bersusah payahnya, kena keluar pergi bekerja. Maknanya di antara kerja yang beliau buat adalah pukul padi. Kedah ni terkenal dengan, kita kata, bendang kan, dengan sawah padi. Jadi itu di antara kerja beliau untuk mengumpul duit untuk pergi menuntut ilmu. Tu antaranya kisah ya, di antara kisah pengarang kita ni. Okey. Jadi maknanya bila disebutkan, bila kita katakan pengarang ni adalah seorang yang hebat, maknanya kitab tasawuf yang beliau karang ni adalah bukan kitab yang rendah lah. Walaupun kalau di pondok ni, waktu saya ngaji di pondok Pasir Tumbuh, walaupun kalau pelajar tahun pertama tu memang masuk ngaji kitab Penawar Bagi Hati ni lah, nampak macam rendah lah. Tapi pembahasan dan untuk beramal dengan dia tu payah sangat-sangat. Dengan diri saya yang banyak dosa ni pula, lagi payah pula. Tapi usaha kena ada lah, usaha ikhtiar, kesungguhan tu kena ada. Maknanya mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima amalan kita, dan Allah Ta'ala membersihkan hati kita dan menghiaskan hati kita daripada sifat-sifat mahmudah. Amin ya rabbal alamin. Okey. Jadi sebelum kita masuk daripada pendahuluan ni, kita nak masukkan tentang kepentingan ilmu tasawuf ni serba sedikit. Sebagaimana yang disebutkan oleh kebanyakan para ulama. Di antara yang disebutkan oleh Zakaria Al-Ansari, yakni Syekh Zakaria Al-Ansari, beliau mengatakan ilmu tasawuf ni adalah satu ilmu yang mana menceritakan, membahaskan, menerangkan kepada kita tentang membersihkan jiwa. Itu ilmu tasawuf. Membersihkan jiwa kita, memperbaikikan jiwa kita, budi pekerti kita, serta untuk membangunkan zahir dan batin kita. Itu ilmu tasawuf, kepentingan dia. Maknanya kalau orang tu nak dapatkan akhlak yang baik, nak dapatkan, kita kata, akhlak yang baik, hati yang baik, kelakuan yang baik, ilmu tasawuf lah dia kena menuntut. Itu cara dia. Sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis, Nabi menyebutkan ad-dinu husnul khulqi. Bermula agama ni husnul khulqi. Agama ni adalah satu kemuliaan budi pekerti yang baik. Itu agama Islam. Itu pasal sampaikan
Orang kafir ni terkejut tengok agama Islam. Sebab apa? Sebab kita dalam agama lain ada aja nak masuk tandas, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan, baca doa, masuk masjid, masuk kaki kanan, baca tu, keluar kaki kiri, pakai selipar macam ni, pakai baju macam ni, tengok cermin ada ni. Itu agama Islam. Maknanya sekecil-kecil perkara pun Nabi SAW mengajar umat dia. Itulah agama Islam. Jadi nak dapatkan kita beramal dengan perkara tersebut, hal keadaan tersebut adalah dengan ilmu tasawuf. Kita ngaji ilmu tasawuf. Mana kita kena bersihkan hati kita. Buang perkara-perkara yang sifat-sifat mazmumah, perkara-perkara yang tak elok, perkara-perkara yang keji, dan kita hiaskan pula masuk dengan kita kata benda-benda yang cantik, benda yang elok. Ini sifat mahmudah. Itu antaranya. Itulah kepentingan ilmu tasawuf sebagaimana yang dikatakan oleh Syekh Zakaria Al-Ansari. Dan berkata juga oleh Syekh Ahmad Zarruq, beliau mengatakan tasawuf ni adalah ilmu yang bertujuan untuk maknanya ilmu tasawuf ni membahaskan, menceritakan untuk memperbaiki hati kita. Memperbaiki hati kita dan untuk menghapuskan, mana perbaiki hati kita dan untuk menghapuskan daripada sifat-sifat yang tercela. Itu ilmu tasawuf. Ilmu fiqh pula adalah ilmu untuk kita beramal. Itu ilmu fiqh. Memang kalau ikutkan ilmu tasawuf, semua kebanyakan ilmu semua untuk beramal. Tapi kalau ikut daripada segi nisbah ilmu tu, kalau kita tengok, mana ilmu tasawuf ni bersihkan hati, masuk ilmu fiqh pula untuk beramal, untuk kita melakukan sembahyang, untuk kita mengeluarkan zakat, untuk kita berpuasa, amal zahir kita. Masuk pula ilmu tauhid untuk hal menceritakan hal keadaan keimanan, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini bila kita, maknanya apa yang kita dapat faham, kesimpulan yang kita boleh ambil daripada kalam Syekh Ahmad Zarruq ni, maknanya bagi kita ni, bagi kita orang awam ni, tak boleh kita nak pilihkan ilmu ni. Maknanya contohlah, kita rasa macam, aku nak ngaji ilmu fiqh lah, tak naklah ilmu tauhid, pening kepala ngaji ilmu tauhid ni. Dia pilih-pilih, tak boleh dia suku-sukukan. Dia kena ada ketiga-tiga juga ilmu tu. Maknanya dia kena lepaskan fardu ain dengan ketiga-tiga juga. Sebab dalam hal keadaan kita beramal zahir itu ilmu fiqh. Dalam hal keadaan nak beramal zahir itu pula, bila kita melakukan sembahyang, nak buang kita kata daripada takabur, daripada riak, daripada penyakit-penyakit mazmumah, kena ada cara ilmu tasawuf lah yang mengajar kita cara untuk ubat. Penawar dia, ubat dia. Bila kita sembahyang, sebut Allahu Akbar, datangkan niat, nak ikhlaskan diri kita, kena ada kita kata dalam ilmu tauhid. Kalau kita tak kenal Tuhan, macam mana kita nak dapatkan keyakinan, keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi makna kat sini ketiga-tiga ilmu tu penting. Tak boleh dipilih satu suku sini, satu suku sini, tak boleh. Sebab kadang-kadang tu ada setengah orang zaman sekarang ni, kalau tengok di media sosial ni, banyak kadang-kadang orang tu dia ambil suku-suku je ilmu. Kadang-kadang tu ada setengah orang dia ambil ilmu tasawuf je. Dia rasa apa? Ilmu tasawuf ni ilmu yang tinggi, hakikat, ilmu makrifat. Bab ilmu hakikat, ilmu makrifat, dia merasa bangga. Sebab ilmu cerita pasal hal tinggi-tinggi belaka. Yang ilmu fiqh dia tinggalkan. Jadi dekat situ, bila dia meninggalkan satu ilmu kat situ, maknanya dia tidak ambilkan ketiga-tiganya, itulah membuatkan dia di dalam kesesatan. Dallu wa adallu. Dia dah sesat dah, wa adallu. Lagi menyesatkan orang lain pula. Banyak yang berlaku sekarang ni. Antaranya, ada yang kata tak wajib ngaji sifat 20 pula. Ada yang mengatakan ilmu tasawuf ni tak ada. Tak ada pada zaman Rasulullah. Itu pemikiran-pemikiran orang yang kita kata tak sampai. Orang yang jahil memanggil. Dah sesat lagi menyesatkan. Sedangkan dia kena ada ketiga-tiga ilmu fardu ain ni. Sebagaimana disebutkan oleh Imam Malik dalam kitab Syarhus Salikin, ada menyebutkan, Imam Malik menyebutkan, barang siapa yang mengaji ilmu fiqh tapi tidak ada tasawuf, ngaji fiqh je tapi tidak ada tasawuf, maka dia akan jadi fasik di situ. Betul? Dia ngaji ilmu fiqh tapi tidak ada tasawuf, dia akan jadi fasik. Sebab apa? Sebab dalam hal keadaan dia melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia membuat amal ibadah pada pandangan zahir nampak elok, nampak cantik. Sebagaimana dalam hadis Nabi menyebut, Nabi SAW menyebutkan,
dengan mafhum kalam, mafhum hadis menyebutkan bila mana nanti Allah Ta'ala akan tanya setiap hamba dia ni. Dalam hadis tu panjang. Antara yang kita sebutkan, Allah Ta'ala akan tanya, ada seorang hamba dia ni melakukan amal ibadah. Allah Ta'ala tanya orang yang mengajar satu. Betul, orang yang melakukan amal ibadah. Antara Allah Ta'ala tanya kepada orang yang melakukan amal orang yang mengajar. Allah Ta'ala tanya, kau mengajar kerana apa? Orang tu pun jawab, aku mengajar kerana-Mu ya Allah. Sedangkan para malaikat ni memang dah catat dah dalam buku catatan tu. Oh, kebaikan dia lakukan ni mengajar. Okey, baca kitab ni. Mana dia melakukan amal ibadat. Laku amal ibadat ni, dia sembahyang ni. Malaikat memang catat dah melakukan sembahyang. Tapi bila sampai di akhirat kelak tu, baru nyata sehalus-halusnya mana apa yang barang dalam hati kita. Ada kepentingan ilmu tasawuf ni. Jadi bila mana Allah Ta'ala tanya kepada dia, mana bertanya kepada orang yang melakukan amal ibadah ni, kau melakukan amal ibadah kenapa? Panjanglah hadis, Allah Ta'ala tanya kepada orang bersedekah. Semua jawab, aku beramal, melakukan sedekah, mengajar kerana-Mu ya Allah. Setiap seorang tu jawablah. Tak lain tak bukan, memang kerana-Mu ya Allah. Makna itu tanda keikhlasan lah. Kalau kita tengoklah kat situ, mana disebutkan memang kerana-Mu ya Allah. Tak lain tak bukan. Bukan kerana itu nak keduniaan, bukan kerana makhluk ke nak dapatkan kepujian. Tak, memang kerana-Mu ya Allah. Allah Ta'ala bercakap, engkau dusta. Betul Allah Ta'ala apa? Humban masuk dekat dalam neraka. Kenapa pula? Sebab apa? Sebab hati dia. Maknanya dia melakukan sedekah kat situ nak menunjuk, contoh. Nak melakukan amal ibadat ada riak pula. Nak melakukan apa-apa, semua kita kata maknanya ada benda yang syirik, ada benda yang sekutu, bercampur antara kita kata benda yang baik dan benda yang buruk. Sebabkan tu. Itu kenapa pentingnya ilmu tasawuf ni. Jadi maknanya seorang tu maknanya nak berjaya, kita kata nak berjaya di akhirat kelak adalah kena bersihkan hati dia. Bersihkan hati dia. Kita sebagai makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, maknanya kita di kalangan kita sendiri tak dapat kita nak membandingkan hati masing-masing. Maknanya kita nak tengok hati orang ni, tengok hati seorang ni, oh dia ni buruk perangai dia ni, tengok hati dia ni. Tak boleh. Sebab hati ni hanya yang dapat membalas adalah pandangan tilik Allah Subhanahu Taala aje. Kita nampak zahir je. Nampak tengok dia semayang, tak apalah. Oh maknanya dia ni rajin ni pergi masjid ni, rajin bersedekah ni, rajin berpuasa, nampak kat situ je lah. Tapi benda yang dalam wallahu a'lam tu kita tak tahu. Yang tahu hanya Allah Subhanahu Taala saja yang mengetahui. Itu yang disebutkan. Okey. Kata Imam Malik, jadi maknanya bila barang siapa yang mengaji ilmu fiqh tetapi tidak ada ilmu tasawuf, maka dia akan jadi fasik kat situ. Beramal, amal lakukan dah banyak amal lakukan. Tapi masih lagi ada kekotoran. Masih lagi anggota zahir dia melakukan kita kata melakukan zahir dan lakukan kotoran, batin pun sama. Contoh sebagaimana yang disebutkan Allah Ta'ala sebut dalam telah sebut di dalam Quran. Allah Ta'ala sebut innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang ni dapat mencegah daripada keji dan mungkar. Kalau ikutkan dalam firman Allah Ta'ala tu, Allah Ta'ala sebut maknanya bila seseorang melakukan sembahyang, bila dia melakukan sembahyang, dia rajin ibadah, maknanya luar daripada sembahyang dia tak akan buat perkara yang keji dan mungkar. Tapi kalau cuba kita mengambil tawajuh, jalan kita kata jalan untuk kita berfikir. Mana kita tengok kepada hati, daripada diri masing-masing lah. Kalau kita fikir-fikir yang balik kan, kenapalah aku masih lagi melakukan perkara keji dan mungkar ni, melakukan benda tu, melakukan benda ni, hati aku ni masih kotor, masih melakukan sekian-sekian, tak bersih. Ibadah laku dah. Sebab apa? Maknanya sembahyang yang dilakukan tu tidak ada kita kata pembersihan jiwa, dia tak ada. Hati dia masih lagi ada kekotoran. Bila mana dia melakukan sembahyang, disebutkan inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, tu maknanya sembahyang yang orang lakukan dalam hal keadaan ikhlas, dalam hal keadaan tawaduk, dalam hal keadaan merasa hina diri dia, di situ barulah sembahyang itu dapat mencegah keji dan mungkar. Itu yang dapat. Kalau maknanya masih lagi melakukan perkara keji mungkar, maknanya tak dapat lagi tu. Tapi bukan maksud tak dapat lagi, tak payah semayang lah. Kerana setengah orang dia faham macam tu. Bukan dengan maksud yang tu. Kena lakukan semayang macam mana sekalipun. Sebab itu adalah tuntutan kewajipan kepada kita. Bagi orang mukallaf, maknanya kena bersihkan lagi. Untuk dapatkan, maknanya bersihkan hati lagi. Itu maksud dia. Okey. Jadi itu peranan hati kita. Dan kata Imam Malik lagi,
Dan barang siapa yang mengaji ilmu tasawuf, makna nak ilmu tasawuf je, tak nak kita kata ilmu fiqh, nak ilmu tasawuf je, tak nak ilmu fiqh, faqad tazandaqa, maka sesungguhnya zindik dia. Jadi dia sebagai seorang yang zindik. Makna dikatakan dengan zindik ni maknanya zahir dia menunjukkan dia tu beriman, menunjukkan sebagai seorang yang Islam, tetapi di dalam hati dia, dalam batin dia penuh, kita kata, maknanya bukan penuh, maknanya dalam batin dia ada benda-benda yang kita kata benda-benda kekufuran. Tu dimaksudkan dengan zindik. Banyak orang contoh, kalau tak nak sebut nama sebab memang terkenal orang tu, dan ramai juga pengikut dia. Oh, sembang pasal bab hakikat, sembang hal tu, sembang hal ni. Tapi amal ibadah dalam hal kelakuan, kita kata solat, dalam ilmu fardu ain, kita cerita ilmu fardu ain lah. Kita tak cerita pun ilmu yang tinggi-tinggi. Kita cerita bab rubuk ibadah. Sebab dalam fiqh dia terbagi pada 4 rubuk. Ibadah, munakahat, jinayat dengan muamalat. Kita cerita bab rubuk ibadah aja. Bab ilmu fardu ain, bab sembahyang, bab air, bab najis. Tanya tak tahu pun. Kosong, zero. Tak tahu pun. Tanya bab semayang, mana rukun, mana sunat pun tak tahu. Yang tahu orang semayang je lah. Tapi bab hati sembang, pom bagi sekian-sekian. Tu maksud dikatakan sebagai zindik tu. Nampak macam warak nampak dia ni pada pandangan dia. Tapi rupanya penuh, maknanya dalam hati dia ada kekufuran. Ada kesyirikan kat situ. Tu yang dimaksudkan dengan bila mana dia ngaji ilmu tasawuf tidak ada fiqh. Wa man jama'a bainahuma, dan barang siapa yang menghimpunkan kedua-duanya. Maknanya dia mengaji ilmu tasawuf dengan ilmu fiqh, faqad tahaqqaqa, maka itu adalah yang lebih sempurna dan yang lebih terbaik sekali. Tu yang disebutkan. Mana kena ada kedua-dua ilmu, barulah dia melakukan amal ibadah, dia melakukan itu barulah cantik dan elok. Tu antara yang disebutkan oleh para ulama ni. Jadi itulah kepentingan, di antara kepentingan yang disebutkan tentang hati kita ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kata musannif Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai risalah atau kitab ini yang sangat membuat baik kepada segala hamba-Nya, dan yang sangat sayang kepada yang beriman. Bismillahirrahmanirrahim tu. Mana musannif memulakan bacaan kitab dia, memulakan penulisan kitab dia. Mulakan penulisan kitab dia dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis, Nabi SAW menyebutkan, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta au ajzam au abtar. Itu Nabi sebut. Setiap urusan, kullu amrin dzibalin, yang mana urusan tersebut mempunyai kebajikan, mempunyai kebaikan. Kullu amrin dzibalin la yubda'u, yang tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta, ataupun aujizam ataupun abtar, maka dia terputus ataupun terpotong. Kata para ulama, yang dimaksudkan dengan abtar dengan ajizam semua tu, dimaksudkan adalah seperti ekor, ekor binatang dia terpotong, cacat ekor dia, tak sempurna, tak cantik. Tu maksud dia. Maknanya qalilul barakah, kurang berkat dia. Bila mana sesuatu perkara tu baik, maknanya kita kata nisbah kepada zat perkara tu baik, bila tidak dimulakan dengan bismillah, maka kurang berkat dia. Jadi di sini maknanya, bila mana kita nak melakukan apa-apa benda kebaikan, tak kisahlah apa-apa kebaikan sekalipun, bila nampak benda tu kebaikan, mulakan dengan basmalah. Dan ini mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Dekat situ. Itu kepentingan bismillah ni. Kerana ikutkan kepentingan bismillah ni dan fadilat bismillah ni besar sangat-sangat. Di antara yang disebutkan oleh almarhum Tok Guru di Kedah tu, Allahu Ahad, lupa nama pula, Tuan Haji Saleh Sik. Beliau menyebutkan, barang siapa yang membaca bismillahirrahmanirrahim ni sebanyak kalimat, sebanyak nombor dia 786 kali. Ada di antaranya para pelajar dia, yakni pelajar senior saya yang di Pondok Pasir Tumbuh pun ada sebut demikian juga. Beliau menyebutkan juga, mana kita baca bismillahirrahmanirrahim 786 kali di air, mana kalau nak dapatkan hajat apa-apa, nak anak tu dengar cakap ke apa, baca 786 kali. Itu antaranya.
Dan bismillah ni juga, antaranya juga yang disebutkan, para ulama yang lain menyebutkan juga, baca 7 kali pada waktu sebelum tidur. Saya tengok apa nama syekh yang menyebutkan seperti demikian. Tapi memang dalam kitab, kalau tuan-tuan nak tengok, di antara dalam kitab Safinatun Najah, yakni kitab Kasyafatus Sajah, syarah bagi matan Safinatun Najah, di dalam kitab tu waktu mensyarahkan tentang basmalah, dia ada menyebutkan nama syekh tersebut. Dia menyebutkan baca bismillah sebanyak 7 kali, sebanyak 23 kali. Nescaya rumah dia, diri dia akan dilindungi oleh Allah Subhanahu Taala. Maknanya sihir nak masuk, apa nak masuk, tak dapat nak masuk. Tu antaranya fadilat basmalah ni. Okey. Kata musannif lagi, segala puji bagi Allah Taala, segala puji bagi Allah Taala. Jadi bila disebutkan di dalam kitab, dalam kitab-kitab yang lama, dan kitab yang baru pun ada jugalah, kitab kuning ni, bila disebutkan segala puji ni, maknanya ada 4 puji di situ. 4 pujian. Dalam tu, dalam ilmu tauhid ada sebut dah. Segala puji bagi Allah Ta'ala, Tuhan yang menjadikan, yakni Tuhan yang mengadakan ia Tuhan akan jin dan manusia supaya mengerjakan mereka itu, yakni mereka itu jin dan manusia akan ibadah. Jadi pengarang kita selepas mana mulakan dengan bacaan basmalah, dia puji Allah Subhanahu Taala pula. Tu pun dalam hadis ada menyebut juga tentang selepas mana basmalah letakkan dengan pujian. Okey. Jadi Allah Taala menjadikan kita ni, menjadikan jin dan manusia ni supaya mengerjakan mereka itu akan ibadah. Dalam kalam muqaddimah muallif ni, bukan muqaddimah musannif ni, dia menggunakan dalil di dalam Quran. Allah Taala menyebut wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun tu. Dan tidak aku mencipta jin dan manusia melainkan liya'budun, supaya mereka itu mengerjakan akan ibadah, melakukan ibadah. Mereka itu akan ibadah, tu maksud dia. Okey. Jadi di sini kalau dalam ayat tu, dalam firman Allah Ta'ala tu, kenapa disebutkan jin dulu baru manusia? Kenapa disebutkan jin dulu baru manusia? Kata para ulama, disebutkan jin dulu, mana dimulakan jin kepada manusia dulu disebabkan Allah Ta'ala menjadikan jin dulu baru manusia. Kan dunia ni, bumi ni kan dulu diduduk jin dulu, baru kita duduk. Sebabkan tu. Tapi kalau mengikutkan di atas kemuliaan, manusia lebih mulia lagi daripada jin. Tu maksud dia. Tu kenapa dimulakan dengan jin dan manusia. Okey. Akan jin dan manusia, Allah Ta'ala mengadakan jin, Allah Ta'ala mengadakan kita ni untuk mengerjakan, supaya mengerjakan mereka itu akan ibadah. Okey, jadi di sini kalau orang yang ngaji ilmu alat ni, dia akan buat pertanyaan lah dari situ. Kenapa meletakkan supaya? Lam di situ, liya'budun. Dia lam, ya, ain, ba, dal, waw, nun. Lam dekat situ. Kalau dalam ilmu nahu ni, dalam ilmu alat ni, lam di situ ada berapa maksud. Ada lam li ta'lil ataupun lam lil hikmah. Dan ada berapa-berapa lagi lah. Okey. Jadi dimaksudkan dengan lam tu, kadang-kadang sebab ada setengah orang dia salah faham. Dia mentafsirkan Quran mengikut kepala otak dia sendiri, sebab dia fikirkan lam ni dimaksudkan untuk. Mana dan wama khalaqtu, dan tidak aku mencipta jin dan manusia illa liya'budun, melainkan untuk mereka ibadah kepada aku. Dekat situ akan buat pertanyaan lah. Maknanya Allah Ta'ala ni mengharapkan ibadah hamba dia. Jadi kat situ. Jadi lam kat situ bukan dengan makna ta'lil, makna bukan dengan makna untuk. Lam di situ dengan maksud hikmah. Maknanya hikmah Allah Ta'ala jadikan kita, hikmah Allah Ta'ala jadikan jin ni, hikmah dia apa? Adalah hikmah dia untuk kita mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Allah Ta'ala tidak berhajat kepada kita punya ibadah. Tak berhajat. Kalau satu dunia ni tidak beribadah kepada Allah Ta'ala, tidak ada apa-apa kesan sekalipun. Sebab istighna'nya, ini maha kayanya Allah Subhanahu Ta'ala. Kita dia iftiqar, berhajat kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Jadi itu dimaksudkan dengan supaya tu. Mana dia kata-kata hikmah dia, mana hikmah dia adalah untuk kita, hikmah dia untuk kita mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana disebutkan di dalam surah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidak aku merintahkan kamu semua ni illa liya'budullah, melainkan untuk beribadah kepada Allah mukhlishina lahuddin. Jadi dengan seikhlas-ikhlasnya. Itu perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kata musannif lagi,
Lagi yang sangat mengetahui ia akan yang tersembunyi. Maknanya Allah Ta'ala mengetahui apa-apa barang dalam hati kita. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah Ta'ala mengetahui apa yang kita kata benda daripada pandangan mata kita dan apa dalam hati kita. Kita soroklah macam mana sekalipun, Allah Ta'ala mengetahui tentang hal perkara tersebut. Jadi sampai situ dululah. Sebab baca pun singkat dia, nak cakap pasal apa kelebihan fadilat ilmu tasawuf ni. InsyaAllah, tak tahulah aku ada panggilan sekali lagi kan, insyaAllah saya cuba datanglah. Ila akhirih wallahu rasuluhu wa awliya'u a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma iftah 'alaina abwabil ilmi wal amali wal ikhlas wal fahmi wal hifzi wal hikmah wal ma'rifah kama fatata 'ala anbiya'ika wa awliyaika wa 'ala ibadikas salihin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.